Proses melantik 10 ahli panel bagi pembentukan tribunal berkaitan Akta Anti Gangguan Seksual 2022. Akta 840 kini di peringkat akhir. Kelulusan mendapatkan penjawatan ahli panel tribunal tersebut telah diperoleh. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Nancy Shukri berkata, penjawatan itu antaranya merangkumi Presiden, Timbalan Presiden, Pentadbiran dan Perundangan. Permohonan bagi penjawatan tersebut akan diumumkan selepas kadar gaji telah ditetapkan dalam masa terdekat. Sebab dari segi kadar gaji itu, lepas tu barulah. Lepas tu kita advertise the post. Bila lepas advertise, lepas tu kita serah kepada AG juga untuk bantu kita, especially dari sudut perundangan. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan program Jeraya Wara Kasih KPWKM at Advokasi Anti Gangguan Seksual di Ipoh, Perak.